Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sahabat-sahabat, apa khabar semua? Ustaz doakan agar anda semua sihat afiat dan insya-Allah mudah-mudahan pada saki-baki usia kita ini adalah jalan taubat kembali ke pangkal jalan. Insya-Allah J2J, Jom to Jannah pada hari ini akan berkongsi satu cerita yang sederhana tapi mudah-mudahan ia menarik insya-Allah. Tajuknya ialah Talk Show by Oprah Winfrey. Ah, lain macam cerita ya. Kalau anda mengkaji, kita akan dapati ada seorang pengacara TV berbangsa kulit hitam, perempuan sangat terkenal di US. Namanya Oprah Winfrey. Sehinggakan beliau bukan lagi bertaraf jutawan, sebaliknya bertaraf millionaire. Berbilion-bilion duitnya hasil daripada kekayaan yang diraih menjadi pengacara. Tapi apa yang menarik, kalau anda amati program beliau sangat simple. Apa yang simplenya? Beliau akan menjemput berbagai-bagai peringkat orang yang datang, daripada politisiannya, daripada artisnya, selebritinya, tokoh masyarakatnya, tokoh pendidiknya. Maka tugas Oprah ialah akan interview. Dan banyak masa beliau akan mendengar dan mendengar dan mendengar. Selepas beliau mendengar, beliau akan bertanya soalan. Selepas itu, beliau akan membuat kritikan. Selepas itu, beliau membuat kesimpulan. Kemudian tutup selesai. Biarpun sesimpel itu program beliau, tetapi mencatat ranking yang sangat tinggi dari segi penonton yang menontonnya. Kenapa dan kenapa? Maka ini pengajaran untuk kita semua. Jawapannya ialah kerana hakikat yang berlaku mendapati manusia sebenarnya lebih selesa kalaulah berada pada posisi lebih banyak mendengar daripada bercakap. Itu poinnya dan itu pengajarannya. Lebih banyak mendengar daripada bercakap. Dan itulah realiti yang ada pada rancangan tersebut. Bagaimana Oprah Winfrey ini, beliau lebih banyak mendengar. Akhir sekali, orang boleh menerima hakikat bahawa mendengar itu kadang-kadang jauh lebih baik daripada banyak bercakap. Oleh yang demikian, pengajaran kepada kita. Marilah kita hidup dalam suasana lebih banyak menerima nasihat daripada menasihatkan orang. Biarlah kita lebih banyak dimotivasikan orang lebih daripada kita memotivasikan orang. Biarlah kita lebih banyak dibebelkan oleh orang daripada kita membebelkan orang. Sebab itu dah hikmah yang besar. Allah Azza wa Jalla menciptakan struktur badan kita. Apa dia? Telinga ada dua, mulut ada satu. Kenapa ya? Allah nak beritahu kalaulah harga mendengar itu ialah 100%, maka harga bercakap itu biarlah sekadar 50% sahaja. Dengan maksud, banyak mendengar daripada banyak bercakap. Sebab itulah orang yang berhikmah, orang yang bijaksana, Masya Allah, mereka akan ingat kata-kata yang berbunyi, Al-Kalam, Al-Fiddah, As-Sukut, Az-Zahab. Bercakap itu hebat, macam perak. Tetapi diam itu jauh lebih hebat macam emas. Maksudnya apa dia? Semahal-mahal harga perak, mahal lagi harga emas. Oleh yang demikian, mari kita berbesar jiwa menjadi orang yang banyak mendengar, banyak berkongsi dengan pengalaman orang lain, melalui pendengaran kita. Mudah-mudahan di situlah ada kebaikan. Dan inilah yang dianjurkan oleh Nabi SAW, Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sesiapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat, maka bercakaplah yang baik-baik saja, aw liyasmut, ataupun diam. Biar lebih banyak mendengar. Kerana itulah ibu untuk kita mendapat pengajaran dalam kehidupan kita. Jom kita sama-sama fikir-fikirkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, bermula 3 Januari 2018, pembangunan Ma'had Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz fasa kedua mulai dibina, yang akan menelang kos sebanyak 8.4 juta di Gombak. Maka Ustaz mewakili warga Tahfiz, pihak pengurusan Tahfiz mengalu-alukan sumbangan daripada tuan-puan untuk tujuan tersebut. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.